tarikh 15 September menandakan Hari Demokrasi Antarabangsa. Dalam minggu yang sama, 13 September, sistem demokrasi Malaysia juga menempa detik bersejarah baru dengan termitrainya Memorandum Persefahaman (MOU) Transformasi dan Kestabilan Politik antara Kerajaan Pimpinan Perdana Menteri Ismail Sabri dan Ahli-Ahli Parlimen Pakatan Harapan. Persefahaman ini merupakan perkembangan terkini susulan kemelut politik berpanjangan yang tercetus akibat percaturan politik Langkah Sheraton pada Februari 2020. Walaupun beliau berjaya memegang tampuk pemerintahan, Perdana Menteri Muhyiddin Yassin yang menerajui kerajaan ketika itu tidak senang duduk apabila terpaksa menghadap gertakan saban hari daripada kelompok-kelompok dalam gabungan beliau sendiri. Disebabkan majoriti yang tipis, Muhyiddin menggunakan pelbagai taktik termasuk habuan dan ancaman politik bagi menjamin kelangsungan pentadbiran beliau.